Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Rozman menerusi Belanjawan 2024 yang dibentangkan Jumaat lalu. Mulai tahun hadapan, kerajaan akan melaksanakan pendekatan penyasaran semula subsidi secara berfasa. Menurut Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, hasil penjabatan subsidi ini adalah sebahagian yang akan disalurkan terus untuk meningkatkan peruntukan bantuan tunai melalui sumbangan tunai ramah daripada RM8 bilion ketika ini kepada RM10 bilion. Dan untuk memahami langkah tidak populis ini demi kemampanan fiskal negara, kita bersama dengan Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid merupakan Ketua Ekonomi dan Kewangan Sosial Bank Muamalat Malaysia Berhad. Saya nak ucapkan terima kasih Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama kami, iaitu minggu ini adalah hari pertama selepas pembentangan Belanjawan 2024. Mungkin Doktor boleh kongsikan mengapa pentingnya langkah tidak populis ini dilakukan pada ketika ini. Mungkin Doktor boleh bantu penonton untuk faham berkenaan langkah yang diambil kerajaan ketika ini. Okay, baik, terima kasih Nina. Tadi ada disebut tentang penjimatan subsidi tersebut akan disalurkan kepada sumbangan tunai rahmah lah. Dan kita dapat saksikan bantuan maksimum tu dinaikkan daripada RM3,100 kepada RM3,700. Saya rasa persoalan itu mudah untuk kita fahami kan. Jimat di sini akan dibagi ke tempat lain yang lebih bersasar. Tapi saya rasa yang lebih utama yang saya rasa mungkin perlu kita cerakinkan adalah mengukuhkan kedudukan kewangan kerajaan itu sendiri. Kerana pihak kerajaan baru-baru ini telah pun meluluskan akta yang berkaitan dengan Fiscal Responsibility Act, yang mana beberapa parameter telah diletakkan seperti defisit fiskal itu tidak mesti berada pada paras 3% daripada nilai KDK ataupun kurang lagi, dan saiz hutang kerajaan sekitar 60% dan kurang, dan kemudian jaminan kerajaan dan perbelanjaan pembangunan diletakkan beberapa parameter lah. Ini bertujuan untuk mengukuhkan kedudukan kewangan kerajaan, yang mana kedudukan kewangan kerajaan ini sangat-sangat diperlukan apabila ketika kita menghadapi sebarang bentuk gangguan terhadap pertumbuhan ekonomi lah. Kalau kita lihat tahun hadapan, ekonomi global dijangka memperlahan pada kadar 2.9% berdasarkan unjuran yang dibuat oleh pihak IMF. Dan negara kita sebuah negara yang sangat terbuka dari sudut perdagangan antarabangsanya, pelaburan dan sebagainya. Jadi terdapat keperluan untuk kerajaan untuk mengekalkan kedudukan kewangan yang baik. Selain itu juga kita ada orang kata tu agensi penarafan kredit seperti Moody's, S&P dan juga Fitch Rating, yang mana kalau kerajaan tidak orang kata tu mengambil berat terhadap isu berkaitan dengan kedudukan kewangan, maka risikonya adalah berkemungkinan rating ataupun penarafan tersebut akan dikurangkan, dan ini akan menjejaskan dari segi aliran masuk modal dan juga yang paling penting adalah nilai ringgit kita lah. Jadi ini adalah perkara yang seharusnya menjadi tunjang kepada kenapa langkah populis ni tidak terpaksa dilaksanakan dalam ketika ini. Itu adalah, kita boleh cakap, pengorban untuk kebaikan negara dan rakyat dalam masa jangka panjang. Tetapi Doktor, adakah pasaran the market akan mengalami kejutan, shock, dan ada tempoh waktu timeline yang tertentu untuk kita lihat pasaran kembali normal, terutama dari sudut permintaan dan juga penawaran? Kalau pasaran keuangan, saya rasa impaknya agak neutral, kerana apa yang diumumkan oleh pihak kerajaan saya kira masih lagi dalam kerangka yang cuba meminimumkan kesan kepada rakyat. Kalau kita lihat subsidi rasionalisasi terhadap minyak diesel yang digunakan, maksudnya diesel ni tidak semua yang pakai kan, tetapi memang ada kesanlah kepada ekonomi. Namun pendekatannya adalah cuba untuk mengurangkan kesan peralihan tersebut. Saya kira kalau RON 95 dilaraskan, impaknya lebih besar lagi lah kepada sudut inflasi. Tapi dari segi pasaran kewangan, saya rasa sepatutnya neutral kepada positif lah, terutamanya pasaran yang berkait dengan pasaran hutang ataupun bond market. Dari segi pasaran ekonomi ataupun real economy, berkemungkinan saya nampak adalah kesan-kesan kepada inflasi, dan ini jelas terbukti dengan unjuran kerajaan inflasi negara pada tahun hadapan dijangka bergerak sekitar 2.1% sehingga 3.6%. Ianya suatu julat yang besar yang saya kira melambangkan ketidakpastian akan kesan langkah yang dilaksanakan. Kerana tahun ini kita melihat inflasi bergerak sekitar 2.5% sehingga
3% ya. Jadi julatnya itu semakin besar dan trajektorinya semakin meningkat. Jadi dari segi real economy, nampak gaya inflasi itu berkemungkinan untuk lebih tinggi lagi pada keadaan semasa. Dan di sinilah peranan STR itu dinaikkan, tidak-tidaknya dapat membendung ataupun mengurangkan kesan inflasi ataupun kenaikan kos sara hidup kepada para pengguna. Neutral ke positif itu adalah kita boleh cakap sentimen pasaran terhadap perkara ini. Jadi apakah impaknya kepada pengguna dan rakyat secara umumnya? Adakah berlaku kenaikan harga barang ataupun naik lagi inflasi ini, Betul Doktor? Seperti saya sebutkan tadi, kalau unjuran kerajaan tu nampak gaya dijangka meningkat, nampak gaya memang ada kesan lah kepada inflasi tersebut. Di sini saya rasa peranan individu itu sendiri, macam mana dia mentadbir keuangan tu sangat-sangat penting. Kalau katalah golongan B40 dan sebagai M40, mereka ini mungkin dapat, maka gunakanlah bantuan tersebut dengan sebaik-baiknya. Terutamanya golongan B40 lah. Kalau lihat bantuan maksimum tu dinaikkan ke paras sehingga 3,700 dan bayaran pertama pada tahun hadapan dijangka mencecah RM500 sebelum bulan Ramadan, dan sepatutnya dana ini digunakan dengan sebaik-baiknya lah. Yang lain, saya rasa dia kata tu berhati-hati dalam perbelanjaan, dan kalau di peringkat perniagaan perlu mencari jalan lah macam mana untuk memastikan perniagaan mereka tu dapat dioptimumkan dari segi pengurusan kos dan sebagainya. Mungkin dengan mengambil faktor teknologi sepatutnya dapat membantulah macam mana untuk menguruskan kos perniagaan mereka. Kesan tu memang ada, Nina. Saya kira ia merupakan satu apa yang dikatakan sebagai policy trade-off ya. Kita ubah sini akan ada kesan sampingannya, tapi tujuannya adalah untuk mengukuhkan kedudukan kewangan seperti yang sebutkan pada awal tadi. Okey. Doktor, berbahagikan seminit saja lagi. Mungkin doktor boleh kongsikan dengan hanya mengurangkan defisit dan tanggungan, kerajaan dapat kembalikan kedudukan fiskal negara yang mampan. Adakah doktor yakin Malaysia mampu capai defisit fiskal 4.3% pada tahun hadapan? Bagaimana doktor? Okey, kalau tak ada kejutan ekonomi yang negatif di peringkat global, saya yakin perjalanan untuk mencapai sasaran 4.3% itu tiada masalah. Cuma saya risaukan ekonomi global buat masa ini dengan konflik di Timur Tengah dan juga kesan kepada harga minyak dan sebagainya, dan kenaikan kadar faedah di Amerika Syarikat masih lagi tinggi. Jadi kemungkinan untuk ekonomi global untuk lebih perlahan tu memangnya ada, dan di situ terdapat kepulan sekiranya berlaku ekonomi lebih lembab daripada jangkaan, suatu bentuk intervensi perlu dirangka, dan ini mungkin akan menjejaskan momentum untuk mengurangkan defisit fiskal. Jadi maksudnya bergantung kepada keadaan ekonomi global terutamanya pada tahun hadapan. Langkah tidak populis ni bertujuan untuk kemampanan negara, tapi setiap pelaksanaannya harus diteliti dengan lebih rapat lagi. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Muhammad Azam Nizam Abdul Rashid, merupakan Ketua Ekonomi dan Kewangan Sosial Bank Muamalat Malaysia Berhad. Semua ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Mungkin ada yang terlepas menyaksikan Belanjawan 2024. Tidak tahu apa yang anda dapat? Kami mudahkan anda menerusi kalkulator Belanjawan 2024. Imbas kod QR yang tertera dan jawab 9 soalan mudah. Anda juga boleh layari astroawani.com untuk perincian lanjut. Tidak dapat dinafikan, penggunaan mesin membantu melancarkan urusan seharian, khususnya buat pengusaha, khususnya industri kecil dan sederhana IKS dalam peningkatan produktiviti pengeluaran mereka. Perniagaan yang diusahakan pasangan suami isteri Auto Engineering memudahkan usahawan membangunkan perniagaan dengan membekalkan pelbagai jenis kemudahan mesin pengeluaran. Bertapak di kayu ara pasong dekat Pontian, Auto Engineering telah mengeluarkan lebih 1,000 buah mesin sejak dibangunkan pada 2008 di Rawang, Selangor. Pasangan usahawan Muhammad Fazli Muhammad Nordin dan Nur Azlina Muhammad Khalid mengambil langkah kanan selepas melihat usahawan IKS tumbuh bagai cendawan selepas hujan pada tahun tersebut. Menghasilkan mesin reka khas proses makanan, Auto Engineering membuat mesin daripada sekecil pengisar makanan hingga menyiapkan sebuah kilang pengeluaran. Kita fokus pada industri memproses makanan, mesin industri memproses makanan. Kita juga ada mesin yang dah ready made dan kita ada juga mesin yang kita reka khas mengikut kesesuaian usahawan dan mengikut kehendak usahawan. Let's say kalau misalnya
Usahawan tu memerlukan mesin yang untuk menggoreng sekali satu hari 30,000 biji. Bila 30,000 biji, kita kena buatkan satu mesin dia yang memudahkan dia menggoreng, yang memudahkan kerja dia dan menambahkan production dia lagi. Macam itulah. Kita akan reka khas mengikut usahawan punya kehendak dan mengikut bajet yang usahawan tu. Kita pun menerima geran-geran daripada kerajaan untuk mengaplikasikan mesin yang usahawan naklah. Berpengalaman dalam bidang kejuruteraan hampir 20 tahun, Muhammad Fazli akan memberi idea bagi memudahkan serta memenuhi keperluan pengeluaran produk usahawan bergantung kepada sektor dan jenis perniagaan. Kemudian proses penyelidikan dan pembangunan R&D akan dimulakan sehingga mesin berjaya mengeluarkan hasil produk yang diinginkan usahawan di tahap optimum. Bergantung pada satu-satu mesin, ada satu-satu mesin tu sampai 2 bulan pun ada. Kita buat mesin, tapi kalau kita dah pernah buat, lepas tu konsep yang sama kita guna pakai, iaitu dia tak susah sangat, lebih kurang dalam 2 ke 3 minggu lah untuk mesin-mesin yang mudah lah. Tapi kalau mesin-mesin yang susah tu memang ambil masa 2 ke 3 bulan dia punya tu untuk buat satu-satu mesin lah. So kita sekarang ni dalam usaha untuk menambah baik kita punya kualiti pembuatan kita. Lepas tu dalam masa yang sama kita cuba untuk ikut teknologi yang semasa lah, ikut teknologi sekarang untuk kita punya pembuatan mesin lah. Antara mesin yang pernah dihasilkan adalah mesin pengisar serbuk, mesin pembukusan, mesin menggoreng produk IKS, mesin membuat pau, mesin krip, mesin kuih koci dan pelbagai lagi. Terbaru, mesin salai atau gerobok salai dihasilkan dengan teknik pengasapan menyeluruh selain menjimatkan masa dan kos. Rambut saya. Ya, lakukannya. Walau apa pun anda lakukan, jangan risau. Sunset baharu dengan vitamin C, minyak argan dan elastin dalam Active Infusion. Untuk rambut lembut mengurai dengan haruman berpanjangan. Bebaskan rambut cantik anda dengan Sunset baharu. Baik, pada masa kini kita dapat saksikan perkembangan pesat dan signifikan pendigitalan perniagaan dan juga gaya hidup. Dan jadi kita nak mengangkat perkembangan positif ini melalui Konvensyen Bandar Pintar dan Ekonomi Digital Selangor atau SDEC 2023 yang dianjurkan Kerajaan Negeri Selangor melalui Perbadanan Teknologi Maklumat dan Ekonomi Digital Selangor atau SIDEC pada penganjuran kali ke-8 pada 19 hingga 22 Oktober di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Jadi untuk berbincang lebih mengenai ini, kita ada Ketua Pegawai Eksekutif SIDEC sendiri iaitu Mr. Yong Kai Ping. Selamat datang ke Niaga AWANI. Terima kasih kerana menjemput. Alright, first of all, kini kembali buat kali ke-8 pada tahun 2023. Apa keistimewaan ataupun kepentingan Konvensyen SDEC ini sendiri sebagai platform membincangkan masa depan e-dagang dan mengapa individu maupun perniagaan perlu datang ke konvensyen ini? SDEC 2023 mengumpulkan sebanyak 120 orang exhibitor dan 200 booth di mana kita menjemput seramai 75 orang speaker daripada luar dan dalam negeri. Dan kita bermula dengan SME Digitalization Summit. Hari kedua kita bermula dengan SME East Asia Summit. Dan hari ketiga kita fokus kepada AI, Net Zero dan Biotech Investor Summit. Mungkin Encik boleh kongsikan juga apa perbezaan konvensyen kali ini kalau kita nak bandingkan dengan konvensyen-konvensyen sebelum ini tahun 2022, 2021, apa kelainan untuk tahun ini? Pada tahun ini kita membincangkan topik secara keseluruhan, secara ekosistem. Ya, maksudnya topik-topik yang paling penting sekarang ialah AI, Net Zero Transition dan Biotech.
Dan kemudiannya kita membincang secara bukan saja tunjukkan application case-nya tetapi juga investment. Bagaimanakah melabur dalam bidang-bidang tersebut dan apakah trend yang terbaru yang akan berlaku dalam masa 20 hingga 30 tahun. Apa antara aktiviti yang disediakan? Mungkin ada sesi perbincangan ataupun ada persembahan. Apa yang boleh dikongsikan kepada orang ramai? Selain daripada exhibition kami yang lebih besar berlainan dengan tahun lepas, lebih kurang satu kali ganda lebih besar dengan 200 booth, kami juga menyertakan lebih banyak thought leader yang akan membincangkan trend-trend yang akan datang, kemudian aplikasi case-nya dan kemudiannya di manakah, bagaimanakah mereka cara boleh mendapatkan funding ataupun dana suntikan untuk memperkembangkan bisnes mereka. Dan kita juga fokus kepada ESG, kepada SME, terutamanya SME yang akan bagaimana membangunkan perniagaan mereka supaya menjadi dalam memajukan mereka dalam sebagai $1 million club. Maksudnya SME sekarang sudah lebih banyak didigitalisasikan, tetapi kita menggunakan digitalisasi ini untuk memperkembangkan sehingganya mendapatkan 1 juta pengguna, 1 juta funding ataupun seterusnya 1 juta revenue, pendapatan, supaya dia dapat meningkatkan value chain dia dan seterusnya memasuki satu tahap yang lebih tinggi dalam value chain kita. Dan sudah tentu perkara topik-topik seperti ESG, pendigitalan, AI sebagai contoh sangat penting untuk terutama PKS ataupun usahawan-usahawan tempatan. Dan siapa antara speaker-speakernya? Ya, kita mendapatkan speaker yang terkenal daripada syarikat-syarikat teknologi antarabangsa yang terkenal seperti AWS, Google, Microsoft, Nvidia, Intel maupun FusionX ataupun Yinsen, Maxis Telkom, TM daripada di dalam negara. Dan kita juga mendapatkan speaker-speaker yang terkenal daripada contohnya Humble AI, Taiwan AI Lab dan seterusnya daripada UK Crop Center. So mereka akan membincangkan bagaimana kita menggunakan AI secara bertanggungjawab dan beretika. Di samping itu kita juga membincangkan topik seperti bagaimana menggunakan AI dalam mobility kita, mempercepatkan pengangkutan awam kita supaya jadi lebih efisien dan seterusnya AI dalam penggunaan bidang kesihatan, health industry dan juga membincangkan bagaimana bioteknologi bergabung dengan AI boleh membantu meningkatkan pengusaha dalam bidang pertanian dan seterusnya dalam membantu dalam meningkatkan mengurangkan pengeluaran karbon untuk memerangi climate change crisis. Dan bercakap mengenai e-dagang ni sendiri kan, kita tahu e-dagang mainkan peranan yang penting dari pelbagai aspek, dari pelbagai peringkat juga. Jadi bagaimana convention SDEC sendiri membantu menyumbang kepada pertumbuhan e-dagang dan juga bagaimana mereka memberi manfaat kepada bukan sahaja perniagaan tetapi juga negara dan secara keseluruhannya globally. Selepas COVID-19, e-dagang Malaysia telah berkembang dengan pesat. Kita mempunyai banyak syarikat-syarikat yang brand-brand yang terkenal sekarang. Kita ingin memperkongsikan brand-brand yang sudah terkenal ni, local brand ni, bagaimanakah mereka memperkembangkan bisnes mereka daripada permulaan, daripada 1 sehingga 100. Dan seterusnya bagaimana mengekalkan brand-brand, kedudukan brand ni dalam pasaran dan menggunakan teknologi contohnya seperti AI, memperdalamkan teknologi mereka, contohnya brand makanan ataupun brand kesihatan dengan biotech dan seterusnya. Dan faktor ketiga yang kita akan bincangkan juga ialah funding supaya mereka terus scale, terus berkembang dan kita ingin melihatkan mereka bukan terkenal dalam negara tetapi di Asia Tenggara. Dan sejajar kita tengok pergerakan arus teknologi sekarang, kita ada perindustrian ataupun IR 4.0. Jadi bagaimana inovasi AI, like you said just now, dapat mendorong usahawan-usahawan kita ni terutama dari segi peralihan ataupun transformasi digital terhadap perusahaan mereka? Kalau kita lihat kepada rancangan Malaysia ke-12 ataupun pelaksanaan pelan induk perindustrian baru 2023 ni, sebenarnya
semua ke arah ni untuk memperkembangkan, bukan kita nak menjual kereta EV ataupun menukar perjalanan mobiliti kita kepada elektrik saja. Sebenarnya kita ingin memperkembangkan industri semiconductor dan industri bateri. Kerana kalau dengan penggunaan EV ataupun penggunaan tenaga solar sebagainya, kita akan memperkembangkan kedua-dua industri ini, dan kita tahu bahawa kedua-dua industri ini maupun biotech dan AI akan saling membantu dalam contohnya pelan Malaysia dan pelan induk perindustrian. Dan kerana kita tahu bahawa seperti Elon Musk yang kata semiconductor ataupun bateri adalah minyak baru. So selain dan contohnya kita tahu bahawa minyak telah menyumbang kepada perkembangan ekonomi dunia ataupun negara kita, dan kita perlu mencari source ataupun sumber pendapatan yang teknologi yang baru mesti datang daripada bateri, iaitu berkait rapat dengan kereta, kenderaan EV dan seterusnya, autonomous driving, dan juga bahawa dengan biotech. Kita lihat bahawa selepas COVID ni industri kesihatan juga meningkat dan dia berkait rapat dengan AI. Mungkin this is an additional question. What do you think? Macam mana pendapat you sekarang tentang situasi usahawan kita dalam mentransformasikan digital? Adakah the progress is there or belum lagi, jauh lagi, macam mana? Kita lihat sebenarnya usahawan-usahawan Malaysia ataupun startup di Malaysia ni sebenarnya setanding dengan standard dunia. Nah, cuma satu masalahnya, kita kurang publicity, kita kurang keyakinan kerana kurang pengetahuan terhadap kemampuan ataupun publicity tentang kemampuan usahawan ataupun startup di Malaysia. Kita selalu lebih pandang kepada luar negara lah. Sebenarnya negara kita ada juga, dan kita perlu menggunakan aplikasi ini dalam kehidupan kita supaya industri ini terus berkembang. Saya rasa ini memang kerajaan dan ataupun industri swasta sudah lihat perkara ini, dan kita perlu meningkatkan pelaburan terutamanya dalam terhadap usahawan kita, terutamanya usahawan baru yang sedang meningkat dan startup kita yang berpotensi, supaya lebih banyak unicorn ataupun sunicorn, soon to be unicorn yang akan muncul pada selepas COVID ini. Kita meningkatkan pengaruh mereka ataupun brand mereka di Asia Tenggara ataupun di Asia. Dan saya rasa ini penting untuk meningkatkan pendapatan ekonomi ataupun menawarkan kerja yang lebih berkualiti tinggi, bergaji lebih tinggi. Okey, before kita akhiri, sebelum kita akhiri sesi kita pada hari ini, mungkin apa sedikit harapan kepada orang di luar sana, macam mana mereka nak join, macam mana mereka nak sertai convention ini, dari mana, melalui website mana untuk dapatkan maklumat lanjut, dan apa yang mereka perlu harapkan ataupun apa yang mereka boleh harapkan daripada convention ini. Convention SDEC ini selama 4 hari daripada 19 hingga 22 Oktober di KLCC Convention Center. Kami berada di tingkat ground floor, iaitu di tempat di mana Popular Book Fair diadakan. Untuk mendapatkan tiket ni, kami mengalungkan semua ke website kami www.sidec.com/SDEC untuk mendapatkan maklumat tentang program. Dan untuk 4 hari ini, iaitu 3 conference, SME Digitalization Summit, SME ESG Summit, AI Net Zero dan Biotech Investor Summit. Seterusnya, hari keempat kita ada startup Selang Accelerator Program pitching, di mana kita mencongkilkan 40 startup daripada AI, Net Zero dan Biotech untuk buat pitching, dan kita mengalurkan semua untuk menyertai. Tiket boleh didapati di website tadi, iaitu sidec.com.my/SDEC, dan seterusnya kita mengalurkan lebih banyak mahasiswa ataupun murid-murid sekolah menengah juga datang, kerana bukan belajar melihat tetapi dapat mendengar syarahan-syarahan ataupun speech daripada speaker-speaker daripada antarabangsa. Baik, sudah tentu ini merupakan berita baik untuk usahawan-usahawan, bukan sahaja usahawan mikro ataupun kecil dan sederhana. Ini
untuk semua yang baru berniat untuk melakukan perniagaan ataupun sudah ada perniagaan dan mencari solusi kepada perniagaan anda, bagaimana untuk perkembangkan perniagaan anda melalui transformasi digital. Inilah masanya, jadi jangan lepaskan peluang ini untuk berjumpa dengan pakar-pakar industri dalam, luar negara dan juga dari sektor awam dan swasta. Jadi supaya kita terus mengangkat usahawan-usahawan terutama PKS tempatan kita menjadi jaguh bukan sahaja di peringkat serantau tapi di peringkat global. Jadi semua ini akan kami rangkumkan dalam semua platform digital Astro AWANI. Light, mix and hits has it all. Untuk kita belajar dari episod ini supaya tidak berlaku lagi pada masa akan datang. Kita perlu menjalankan dasar penguasaan ini secara berterusan. Jadi adakah YB yakin ini sebagai satu magnet kepada pelabur dan juga memberi keyakinan kepada rakyat? Jadi kalau kita berjaya lakukan dengan baik, saya yakin sebenarnya kita akan dapat melihat laba itu naik mendadak. Agenda AWANI setiap hari di Astro AWANI dan Astro Go. Thanks for joining us. My name is Ibrahim Sani. Today we saw the Parliament debating about the budget presentation that was done last week by the Prime Minister, Datuk Sri Anwar Ibrahim. And of course, in the budget, there has been quite interesting conversations that we've seen over the past 2 days, over the past weekend. It is having a smaller budget deficit from negative 4.3% to negative 5.0% that was seen in last year's budget. We're looking at revenue at 308 billion with expenditure close to about 400 billion or about 394 billion ringgit. That comes to about the deficit of 86 billion. So this is going to be an interesting debate when it comes to how the government plans to separate the conversation of where the spending is going to be. DevEx is going to be down. The OPEX is going to be down as well. But the overall expenditure is down, DevEx is down, but the operating expenditure is up by 1.2%. So this and more needs to be explained further. Joining us in the studio is Tan Hui Beng, the Deputy Tax Leader of Deloitte Malaysia. Hui Beng, thanks again for taking the time to speak with us. I'm sure there's a lot that needs to be uncovered. Maybe you can walk through this in terms of the top line. Yeah, thanks Ibrahim for having me once again. So maybe let us just remind ourselves the theme for this budget 2024 is economic reforms empowering the people. And Ibrahim, this is a largest budget allocation in history actually, right? We're talking about 393.8 billion, and out of that 303.8 is OPEX, and the rest of course is for development expenditure. And clearly, there are a lot of challenges that lies ahead, with all these numbers. But again, when the Prime Minister did this, there are a few objectives. Number one is to continue to spur the economic activity, whether it's from foreign direct investment or from domestic direct investment. Both will be taken care of. And that is also to ensure that there will continue to be a new investment and also reinvestment. That's from the macroeconomic perspective. At the same time, as always, I think the government will have to protect the well-being of the rakyat. So it's against this background and against the sluggish and the global economic headwind. The question is then the government has really a big task ahead, i.e. To make sure that it's able to continue to collect tax revenue collection moving forward, because that is a key factor to ensure that we can go this plan. And one thing I want to highlight is that if you could recall, there are many policies that have been announced in the last few months. Let's just name a few. National Energy Transition Roadmap, okay, the NETR, where energy is
deemed to be a key engine to the nation's growth. Then we have a new Industrial Master Plan 2023, whereby we focus on the Malaysia's manufacturing sector. And don't forget about the realigned 12 Malaysian plan, right? So this Madani Budget 2024, actually they are pretty aligned with all this. It complements the three recently announced policy to really make sure that Malaysia has a chance to become one of the most dynamic nations in Asia, right? So it's against this background. Therefore, we will later be talking about how do we want to collect more taxes and also to protect the revenue base. Let's talk about that. Revenue is up 1.5% estimated at 308 billion for this year. Sorry, 303 billion for this year. Expected revenue will be 308 billion for next year. That's up 1.5%. Right. But we're looking at an elevated government debt of about 62% of GDP. However, this does mean that the government debt remains below the debt ceiling level of 65%. And how the government is looking in terms of increasing their revenue is by doing bibs and bobs, I would argue. SST up from 6% to 8%. We're looking at luxury tax from 5 to 10%. I'm not too sure. I don't know whether even you are aware in terms of how the classification is. What is a 5%? What is a 10%? What is something in between? Do you feel that these kind of new taxation levies are going to be important? Yeah, thanks. And Ibrahim, I don't know whether you notice, it has been a while now. This year's budget, the Prime Minister actually presented the so-called not so good news first, the new taxes first, and then he talked about the other part. So this is something quite interesting. But I mean, he's being very frank in that way. He said, look, we need to do this, that's for sure. So he mentioned about three important parts. Let's just go on the first part, which is on the capital gains tax. All right, that is one major item, capital gains tax, which will be introduced from 1st March 2024 at the rate of 10% on the gain from the sale of unlisted shares, right? So at least it's good because it's for unlisted shares. We don't want the capital market to be affected, so it's for unlisted shares, right? Now, the question here is then, will this hamper mergers and acquisitions, restructuring, so on and so forth? So businesses, of course, have put in their paper to say that we have to be very careful on this. And I think the government listened properly on this. And yes, there is a capital gains tax on sale of shares on unlisted company, but there will also be exemption for intra-group transfer, intra-group restructuring, and also transfer of shares pursuant to an approved IPO. So given that, perhaps this is maybe a good way of collecting taxes without hampering the M&A activity. So that's one point, 10% of capital gains tax from 1 March 2024. Yeah, but also exempted is the venture capital companies, which is also the point of us trying to spur economic growth and buy-in from investors to empower startups being well capitalized and well financed. So if you look at this, intra-group transaction, no need. VCs, no need. A few other things, no need. So in the end, it's just a small fraction. We talk about CGT for the past 2 weeks now, we've been on this show. Doesn't seem like it's going to be a lot of revenue coming in from this. Yeah, so therefore it's because of that probably a combination of few new taxes would be required. Yeah, so it remains to be seen what to be collected, but that capital gains tax at 10%, maybe in time to come it can be increased, but for now it's 10%. So yeah, one good point, we are not very sure as to the amount, the quantum that to be collected, right? That remains to be seen. Okay. Yeah. All right. Another area of concern for me, at least, is the SST being raised from 6% to 8%. However, there are some exemptions, as mentioned by the Prime Minister, in telco and a few other things. Food and beverage. Yeah, food and beverage. I think non-alcoholic food and beverage. Yeah. So again, this would bring about new taxes, but we all know that this might necessarily harm the consumption of rakyat. So particularly the B40 and the M40, how does this factor in? Yeah, so 6 to 8% is an additional 2% across the board, except for that two categories that I mentioned, F&B as well as telecommunication. So that is spared, that remains at 6, right? At the same time,
there's a few new services are deemed to be taxable services: logistic, underwriting, brokerage, karaoke. Karaoke is going to be, to be so-called deemed taxable services. So there's some sturdy number crunching here. The additional 2% apparently will result in additional revenue of about 900 million in 2024. So, well, some amount to be collected as well, right? But in my view, this 2% thing of service tax, SST, is really a stopgap measure. It's an interim measure. Later, I'm sure we'll be talking about that. Something is missing, right? 118 pages, if I'm not mistaken, or definitely over 100 pages. Not one mention of GST. Again, something that I've been talking about for 2 weeks now on the show. Absolutely. There are so many discussions in the forums, media, right? Everyone calling for government to really look at GST, and of course, government is aware of that. But of course, probably timing is not right for them. So that's something is missing. Unfortunately, there is a misconception. Well, maybe it's a real thing. People do regard GST as regressive tax because it's a consumption tax, right? It is. And therefore, one expect the middle income and lower income level people will spend more on the basic things, and therefore incurring that vis-a-vis the higher income people who will be able to save more and invest vis-a-vis spending, right? So therefore, to address this issue, a cash transfer system is quite important to be built so that you can, manage which is the impact. The scheme Rahmat Tunai, which is also being pumped in, and then of course with other cash incentives into the bomber, police, and the likes. I think 1,000 ringgit, if I'm not mistaken. So is that enough to shore up? Assuming the GST is brought, maybe 2025? That could help, but I think a more systematic way of providing a rebate back to the affected taxpayer will be needed. But the point here is that you can have additional 2% to 8%, but I still think that this is really interim, right? A long-term solution probably is going back to the full-fledged GST that we used to have, right? So I think that should be. Were you a bit like me in terms of waiting for a hard start date of GST? I do actually, because year in, year out we have been talking about this, right? Every year we will definitely have one comment on GST that is missing, and obviously my hope is that there is at some point, right, the proper a good GST system has to be brought back, at whatever rate that is appropriate, right? But I think we have to bring that back, the way I look at it. Right? The first time you and I spoke many years ago, we were talking about the global minimum tax. Right. And of course, as the international tax leader role on top of the deputy tax leader role that you have for Develop Malaysia, I'm sure this is good news for you. But the way I look at it is 2025 is the start date. And for companies making more than 700 million euros revenue, do we even have a company that makes more than 700 million euros? Oh, indeed, Ibrahim. So speaking of global minimum tax, they're actually... Of 15%? 50% or 15%. Actually, there are two categories of taxpayers. One is our very own Malaysian-based headquartered MNC, our listed co, for example, the large one, right? So they have operations in Malaysia for sure. At the same time, there are operations elsewhere in UK, Netherlands, Indonesia, Papua New Guinea. This is this is outbound. This is the banks, the petrol company, manufacturing company. This is the Malaysian base, right? And the other type is actually the foreign, for example, is a Malaysian subsidiary of the UK parent, Malaysian subsidiary of the US parent. So there are two categories of people that may be affected. And the 2025, initially it was meant to be 2024. People start preparing for that. That's right. And then, so-called the good news in 2025. The question is, Ibrahim, actually, is this really a good news? Does it really provide us a breathing space or not, right? In my view, it depends. If a Malaysian conglomerate has operations in Malaysia and also have various operations in country that's going to only do it in 2025, yes, then you have a little bit of breathing space. But if Malaysian parent has operations in Europe, for example, or in Canada, in Korea, in Japan, who is going to do it in 2024, then you are really affected in that way, right? So it's not really good news, actually, think about it. It depends on the particular facts of that group, and the foreign, the subsidiaries of the foreign-based multinational, they are having a lot of
tax incentive in Malaysia. Yeah, that provide them a little bit of time, give them some ample time, probably to, to visit the investment promotion agency and to see how they want to sort out their tax holiday. Because tax holiday company potentially would be affected by this global minimum tax, right? So all in all, may not necessarily be a good news, but it gives us a bit of more time to taxpayers to get things ready, Yeah. High value goods tax. Right. Let's talk about that. Where is the reality of the government getting more money from that? Because from what we heard, tourists are not necessarily being impacted by this. So, of course, this doesn't impact the tourism industry. Or if they were taxed, they can claim for rebate or refund at the airport upon departure, just like how we experience it elsewhere, say in Spain or any other EU countries. Is it going to get a lot of money? So we are talking about 5 to 10%, and that rate have not been really fixed per se. So within 5 to 10 and on certain threshold value. Yeah, I mean like a Lamborghini, is that a 10%, or a Louis Vuitton, is that a 5%? We don't know. We don't know, but I mean the example given is watches and jewelries, but I'm sure handbag at some point will be included as well, right? So so as I mentioned earlier, probably you need a couple of different new taxes to be combined together to give rise to what constitutes as a luxury good? Because if you think about it, an Apple computer can cost, I don't know, 30, 40,000. Could be, it could be. Yeah. We don't have any guidelines for that? No, not yet. But I think if you look at it, I think the direction of travel is, the additional item, the watches, the jewelries, not the basic item. I mean, Apple is important for work, but, I think they're looking at more than that, right? But, okay. And do you feel that this is going to get that, or this is more of this is step number one? In the future, we're going to get more clarity, we're going to do more tweaking, but that important first step is important to do now. That's right. This is to really, the first steps. But my concern on this type of taxes is, I'm not sure whether this will fuel the black market, right? In terms of all the goods that we mentioned earlier. So that's also my concern. So I think a proper monitoring of that probably will be required. Okay, you're touching on 2 points now. Yeah. The black market, i.e. the shadow economy even, which can be addressed in the final item that I want to talk about when it comes to reform measures, which is of course the mandatory e-invoicing. Some of your peers from some of your competitors in terms of the Big Four has already mentioned this. Some of the smaller accounting companies have already mentioned this. But let's run through the whole e-invoicing procedure as well. Do you feel that this is an important step to take, particularly when we look at the rollout of the e-invoicing? It's just mostly the big companies first. What was the threshold again? 100 million. 100 million for next year. Yeah, for two. And then plus another year for the rest. For the rest. Yes, okay. So meaning that the mom and pop shop also has to take on e-invoicing, or as individual taxpayers like me can't enjoy the rebates eventually. So we would force ourselves to choose vendors that would do e-invoicing, or else we can't claim the relief. Correct. So if you think about it, is e-invoicing really a tax measure? No, it's not really a tax measure, but somehow the implementation of e-invoicing would benefit or will enhance the ability of the government to collect taxes, because it will kind of like plug any leakage in the black market, in the shadow economy, right? That is very important, and you can imagine in certain countries, I mean, we are talking about the government, the inland revenue of anywhere in the world will be able to have the real-time data. Imagine that, right? I mean, for example, you play badminton just now, you bought some racket, you want to claim some reliefs, all that thing will be the data will be kept at the system, and you probably don't have to keep it hard copy anymore, right? Yeah. So you can imagine everything real time. And in certain countries, the inland revenue has the ability to prepare tax computation for you. You just need to That's what I'm that. going after, because I want my tax computation, my tax bill, so to speak, to be ready. And then I just sign off on it. Correct. So that probably will be the way forward. So all in all, yes, I think e-invoicing is a good thing. But my only concern is, there's additional 2 months for the large company, from I think it's from June to August next year. But I'm really worried about it, because I'm not sure whether 2 months is really meaningful. But hopefully it provides a bit more time, breathing space to people. But I was thinking that it could be maybe 6 months or even a year, right? So 2 months is a bit short, and we got to see how people will cope with this. But therefore, it can only mean that whoever is affected really got to start preparing for that, because it's a large reform as well, right? Okay. Now, Hui Beng, before we move to the expenditure part, let's conclude the revenue part. Services tax, capital gains tax, high value goods tax, global minimum tax, and finally mandatory e-invoicing that could assist in the tax collection. These 5 elements, do you feel that this is really going to expand our revenue base? I think it will. But
in terms of the magnitude wise, nothing is better than having GST together with this. Then I think that's the most ideal. But this is a good starting point in my view, right? To have some to be as a measure to collect more taxes in that respect. I mean the government definitely will not want to burden the right by increasing the tax rate and more for individuals, right? So therefore, there must be other alternative, and therefore, this probably makes sense at this point in time. Although it's a gap measure in my view for the 2% increase in service tax, right? Yeah. So does this mean that at this very early stage, GST will be introduced in the 2025 budget? That's a very tricky question because year in out we have been guessing. Every year we say, exactly. oh, this must be, this so must be, this must be. I don't know. Honestly, I don't know, and it requires the strongest political will to get this done. Honestly speaking, right? It is evident in many countries. But 170 countries have done it. Exactly. So and there's only like less than 200 countries in the world. That's right. So it's evident that GST should be the way forward, right? So it's regressive, but this is the best consumption tax that we have right now. Correct. Yes. Okay, finally, I want to talk about, before we move on to expenditure, the Public Finance and Fiscal Responsibility Act 2023. It outlines to consolidate the fiscal deficit, sustain DevEx, and of course development expenditure, and of course this is going to be guided by the 12th Malaysia Plan as well as the midterm review. Is this going to help? I think I'm confident if it's being implemented accordingly and everyone walks the talk, right? No leakage. Then the answer is I think we should see some substantial improvement on that, and I'm quite confident that will happen. But on the premise that I just mentioned earlier, right? Okay, let's look at the expenditure now. Targeted subsidies removal, including that of petrol, fuel, and diesel. Let's focus on that for the time being. Right. Is the plan clear, at least from your end? In my view, noble objective, but not. I think I need more detail. I was hoping for more details on that, right? In terms of implementation, I think the theory is there, policy is there, but I think we need to have we need to really. The government probably will take a while to come up with the real policy and the mechanics of that. I think that's very important because the targeted subsidy must be the way forward. Otherwise, it's not sustainable for Malaysia, right? Yeah. At the moment, it's quite general. Some other items include revamping the economic structure of the country, empowering the SMEs, developing local talents, restructuring the primary sectors, and of course, at least for me, and I don't know whether you can mention, but the restructuring of the Bumiputra agenda, where most of the items are now going to be put under Yayasan Pelaburan Bumiputra or YPB or PNB, and then Yayasan Pelaburan Hartanah Bumiputra, including that of Equina, is going to be parked under PNB now, including that of Bandar Malaysia that is going to be parked under, probably that is going to be parked under Hartanah. Seems to be a lot of restructuring for the Bumiputra agenda, on top of all this revamping the economic structure. These are very, very important for us to boost our economic growth and to see how we can restructure that. Is this aiming towards that, this budget? Indeed, a consolidation of various stuff that you just mentioned. Yeah, I think if you combine it together and implement it properly, right, in a timely manner, yes, I think the answer is we are heading towards the right directions, and consolidation of certain entities that you mentioned earlier. I think it's quite important to be under one umbrella, and you have a proper monitoring, be very efficient about it. I think that's a good stuff. My biggest takeaway from this budget, Hubeng, is this. And I believe, I personally believe, this is a budget that is aimed towards restructuring the economic structure of the country and the implementation of it. Every single year, the implementation and monitoring of the budget is critical. But I feel that this year's budget, or next year's budget for that matter, the budget that was presented this year, is the most critical because there's so many things at stake right now. I feel that if the government fails to implement it or execute it well, game over for us. I have to admit that I concur with you. This is a reality because we are at a juncture where, it's quite a critical juncture, right? And therefore, there are plans, and the plans needs to be executed accordingly in a timely manner. Again, I go back to the
main talk, walking talk, and then making sure it's done as per plan. Of course, every sectors, public, private sectors, and everyone here have to support the framework of the Madani. I mean, we need that, and then if we do that, I think we should be able to get out of the wood. All right. Maybe you can share with us the top 2 or 3 things that you feel is the key challenge for executing this budget. And of course, implementation is one of them. Outside of implementation, where do you feel the challenges are going to be or the risk factor, I suppose? I know it's not there. Yeah, it's not there. Definitely it's not there, and it's not tax question, but I will answer you, right? From me as being a rakyat Malaysia, right? I think it all goes back to a very important part, the political stability. You know, the last 5 years, we have three governments, 1 pandemic, right? I would love to see that political stability to remain for a few years. With all these things going in together, right? Everyone in Malaysia, you know, take the position that we must bring Malaysia back to the center stage. I think that's important. And this also leads to a very important point that I want to mention. Remember, we talk about global minimum tax. We talk about tax incentive may no longer be the main factor to attract FDI. We spoke about this years ago. Yeah, and I'm going to reiterate a few points. You're right. You have a good recollection of that. So tax incentive may not be that important. Still important, but may not be the main factor. Yeah. So what factor are we talking about? Political stability, infrastructure development, human resource development, so on and so forth. So all this ties in together, right? To make sure Malaysia remain as the top destination for FDI, and at the same time not forgetting our domestic investment, right? So if you couple all together at one go with political stability, with the execution of this budget 2024, I think we should be okay. Okay. Yeah. I can't help but feel that there is a sense of concern and worry, but I'm talking about myself. Right. There's a concern, there's an element of worry, and of course, but that whole excitement is there. That whole re-energized, invigorated feeling of, I think I can pull this off along with my fellow countrymen. I have that feeling. I don't know about you. What's the takeaway here? My final question to you. What's your final takeaway? I can only say this, Ibrahim. I know if you listen to Prime Minister Anwar Ibrahim at the end of the speech, I think it's a very important things that he has said. He said Malaysia have a lot of resources, a lot of talent, you know, good people, good natural resources. I'm very hopeful, and I'm very hopeful that, you know, Malaysia, under all the policies that I mentioned, together as a budget, I'm hopeful and I can sanguine that we will and we can, you know, be back to the center stage as one of the Asian economic powerhouse. But all this requires focus, political stability. I know it's ranjau sepanjang jalan, you know, but I only say this: if all of us are focused, everyone plays their role, I think we can get to the destination sooner rather than later, inshallah. Thank you very much. That was Tan Hui Beng, the Deputy Tax Leader of Deloitte. You can read more about the presentation of what Deloitte has made. Just head off to their website, Deloitte Malaysia. Also, we are carrying this kind of information and news throughout the week. So do stay on Niaga AWANI as well as on my show, Notepad with me, Ibrahim Sani. That's it for us for now. Catch you in the next one. Perkembangan terkini dari Palestin, pertempuran dan tindakan berbalas serangan antara pejuang Palestin dan pertahanan Israel berterusan. Beribu-ribu pejuang Hamas dan Brigade Al-Qassam kini sudah berada di beberapa bandar di Israel untuk menjayakan misi berkenaan. 3 kawasan di Johor mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU pada paras tidak sihat. Sekolah boleh ditutup jika keadaan jerebu semakin teruk. Ikuti perkembangan terkini. Buletin Awani 12.30 hari.
I think we've got one hell of a race here in Texas. It is absolute bedlam down there. It looks incredible. It's lights out and away we go. Dynamite start for Verstappen. George Russell just drop kicked Carlos Sainz. Oh my goodness! And that is Fernando Alonso. He's going to go attack for the lead. He's down the inside. Max Verstappen wins the United States Grand Prix. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Ini perkembangan yang baru kami terima. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Malaysia's national debt rose to over R1 trillion in 2022, a 10.2% increase in the previous year. Proton and Chinese car maker Zhejiang Geely Holding Group is looking to set up an electric vehicle factory in Thailand. Indonesia has again denied that the hazardous haze was crossing borders. The government is considering reviving the National Service Training Program with youth to undergo army training for 45 days. Voice kali ini dah macam bukan pertandingan nyanyian, dah macam pertandingan jenayah dah. Aku terima kau yang dulu, tapi aku tak boleh terima kau yang lepas ni. Dia tu baik tau. Sibuk, dia kan berkira aku. Anak aku mana? Kau jaga anak aku. Sekarang ni hospital. Kalau I tak ada jin, I lost, but I lost. I rasa you ada problem. $1 million bonus. Stream the Astro dan On Demand. Strong like what? Warrior stance like what? Warrior sign like what? Yeah, fire sign blaze like what? I make the bad gal rules. I don't watch what the next gal do. I be bossy, don't call me rude. I be love, hope, and happiness. From timeless classics to today's chart toppers, Life Mix and Hits has it all. Untuk kita belajar dari episod ini supaya tidak berlaku lagi pada masa akan datang. Kita perlu menjalankan dasar penguasaan ini secara berterusan. Jadi adakah YB yakin ini sebagai satu magnet kepada pelabur dan juga memberi keyakinan kepada rakyat? Jadi kalau kita berjaya lakukan dengan baik, saya yakin sebenarnya kita akan dapat melihat laba itu naik mendadak. Agenda Awani setiap hari di Astro Awani dan Astro Go. Where in America do the best cooks come from? Welcome to the amazing MasterChef kitchen. This is MasterChef, like you've never seen it before. 4 regions, 20 contestants. Welcome to the uniting taste of America. The Northeast is bringing it. What's up? The West Side is the best side. In the South, we're praying for everybody. Midwest. Sharpen your knives. Malaysia's national debt rose to over R1 trillion in 2022, a 10.2% increase in the previous year. Proton and Chinese car maker Zhejiang Geely Holding Group is looking to set up an electric vehicle factory in Thailand. Indonesia has again denied that the hazardous haze was crossing borders. The government is considering reviving the National Service Training Program with youth to undergo army training for 45 days.
Sepanjang tempoh mesyuarat ini dijawab oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebanyak 3 pertanyaan. Bagi memberi lebih ruang dan peluang kepada lebih ramai Yang Berhormat untuk mengutarakan soalan pada setiap pertanyaan MQT, saya telah mengambil keputusan untuk membuat petua di bawah Peraturan Mesyuarat 100 dan selaras dengan Peraturan Mesyuarat 24/5A dan 24A/7 untuk membenarkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menjawab 2 pertanyaan MQT pada Selasa dengan diperuntukkan 15 minit bagi setiap pertanyaan. Peruntukan masa setiap pertanyaan ini membolehkan lebih soalan tambahan diajukan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk setiap pertanyaan. Pemasyuran ini berkuat kuasa pada esok Selasa 17 Oktober 2023. Baik. Yang terakhir, selain itu sejak kebelakangan ini telah meningkatnya trend ahli-ahli Yang Berhormat memasang peranti untuk telefon seperti telefon bimbit di meja untuk buat live streaming di media sosial semasa ucapan Yang Berhormat ketiga sesi persidangan Dewan Rakyat berlangsung. Untuk makluman, Peraturan Mesyuarat 351 menghendaki ahli Yang Berhormat untuk mengarahkan sebarang ucapan kepada pengerusi. Tindakan beberapa ahli Yang Berhormat berucap dengan tidak mengarahkan ucapan tersebut kepada pengerusi dan memandang peranti yang dipasang jelas tidak mematuhi peraturan mesyuarat tersebut. Untuk memastikan Berhormat mematuhi Peraturan Mesyuarat 351, saya dengan ini menetapkan bahawa ahli-ahli Yang Berhormat tidak lagi dibenarkan untuk memasang sebarang peranti bagi membuat live streaming dalam Dewan Rakyat. Untuk makluman, ucapan Berhormat boleh dituntun melalui siaran langsung sidang Dewan Rakyat di YouTube rasmi Parlimen Malaysia, RTM dan media massa yang lain. Diharap agar ahli Yang Berhormat dapat memberi kerjasama dalam perkara ini. Sekian, terima kasih. Pertanyaan. Yang Berhormat, 351 bahagian berkenaan dengan peranti, Yang Berhormat Speaker. Alasan yang digunakan oleh Speaker adalah kerana ahli yang bercakap itu tidak memandang kepada Speaker. Saya rasa itu alasan yang disimplified semata-mata untuk menghalang ahli Parlimen dari menggunakan peranti-peranti. Jadi saya rasa ini tidak munasabah, Yang Berhormat, kalau digunakan Peraturan 351 sebagai alasan. Kita berada dalam zaman era media yang sophisticated. Saya rasa Parlimen ini harus bergerak ke arah itu dan bukan bergerak ke belakang. Jadi penggunaan peranti saya rasa patut digalakkan oleh Speaker dan tidak menjadikan perkara 351 memandang Speaker sebagai alasan untuk menghalang ahli Parlimen dia menggunakan peranti. Saya harap keputusan Speaker ini boleh dirujuk semula untuk memberi mengangkat martabat Parlimen dalam penggunaan alat peralatan yang lebih sophisticated daripada yang ada. Terima kasih. Sebagai contoh, Yang Berhormat, di dalam peraturan masyuarat ini ada peraturan masyuarat yang mengatakan tidak boleh membaca surat abar dalam Dewan. Itu merupakan dulu kerana orang membaca surat abar dalam Dewan. Tetapi sekarang ini peraturan masyuarat itu redundant kerana nobody would read newspaper. Everybody akan melihat peranti-peranti. Jadi kita harus bergerak ke arah itu, Yang Berhormat Speaker. Harap Yang Berhormat Speaker beri pertimbangan yang itu. Terima kasih, Yang Berhormat Speaker. Terima kasih. Saya akan nanti. Perkara yang sama. Nanti kejap. Duduk. Saya jawab dulu Beluran. Sebab Beluran ini mentor saya. Semasa jadi timbalan Speaker. Selalu saya jumpa dia. 2, Yang Berhormat. Yang pertama, apa-apa juga yang kita tidak puas hati, kita ada jawatankuasa. Jadi bolehlah Yang Berhormat tulis jawatankuasa, akhirnya kita ubah pindaan mesyuarat. Tak ada masalah. Sebab peraturan mesyuarat ini bukan saya yang buat. Peraturan ini mesyuarat ini kita yang buat semua melalui satu jawatankuasa. Baik, isu yang kedua ialah saya tahu live streaming ini benda yang bagus, modern teknologi IT, tetapi kita juga ada 2. Kita telah memulakan RTM live dan juga kita ada YouTube live. Cukup. Kalau Yang Berhormat nak gunakan sebagai apa-apa juga tujuan, pick up from there, then you can modify it. Because, ni Yang Hormat, the moment you speak to your audience, your concentration is no more in the Dewan. Saya parti, saya duduk atas, saya nampak.
dia akan adjust setengah jam untuk adjust yang tu. The moment dia speak, dia akan cakap tu. Jadi dia tidak berterus berbincang masalah rakyat dalam dewan, tapi dia communicate dengan audience dia. This is bad. This is very bad. Sebab itu saya minta bila datang sini, Yang Berhormat Muhammad harus menyelesaikan masalah dengan meletakkan keutamaan untuk rakyat. Audience satu hal. Jadi untuk audience, ambillah YouTube ataupun RTM, you modify lah apa yang you nak. Saya ingat itu tak ada masalah. Namun pun begitu, Yang Berhormat, kalau Yang Berhormat rasa harus ada perubahan, saya mengalu-alukan pandangan Yang Berhormat melalui satu perbincangan dengan komiti dengan tuan-kuasa yang kita adakan supaya kita ubah peraturan mesyuarat ni ya. Terima kasih. Saya faham tentang keputusan speaker adalah keputusan yang muktamad. Tetapi pandangan seperti ini harus diambil kira. Sebab itu saya katakan bahawa perbincangan yang menyeluruh harus dibuat. Saya rasa terlalu ekstrim untuk mengatakan bahawa ketika seseorang ahli parlimen yang menggunakan peranti berbahas kepada audiens di luar sana, it is too extreme. Saya perhati dari sini, Hormat. I can quote you. Even kita berucap dalam ada peraturan mesyuarat harus pandang kepada speaker, tetapi menteri pun dia terpandang sana, terpandang ke belakang. So sebab itu saya katakan dia terlalu disimplified, oversimplified dan ekstrim contoh yang diambil untuk menghalang peranti digunakan. Okey, tetapi saya tidak menghalang RTM dan YouTube carry on. Saya tidak menghalang itu. Jadi mungkin itu boleh diteruskan, tak ada masalah. Tapi personalize, baik. Hari ini kita ada YouTube, mungkin 6 bulan lagi, Yang Berhormat Wamai gadget yang lebih besar lagi. What do I do then? Jadi itu yang saya kata, sebelum ianya merebak kepada yang besar, saya nak stop kat sini. Sebab kita sendiri di Parlimen provide those facilities yang Berhormat nak, semua ada. Jadi kalau Yang Berhormat perlukan gadget yang lebih sophisticated, boleh bincang dengan saya, but bukan secara individu. Tapi biarlah kita merasai, semua orang dapat merasai kenikmatan IT yang kita perkenalkan di Parlimen ini. Terima kasih. Saya nak proceed. Kalau Yang Berhormat tak setuju, kita boleh bincang di luar sebentar lagi. Yang Berhormat, kalau isu sama. Perkara yang sama. Sama tapi tak payahlah. Alasan yang Tuan Speaker beritahu tadi sebab tidak memandang muka speaker, pandang muka gadget. Bagaimana pula orang yang baca teks pun tak pandang muka speaker, baca daripada mula sampai habis. Ya, dalam peraturan mesyuarat yang tak boleh baca surat khabar, baca teks dia tak sebut. Kecuali saya tidak boleh halang dia. Mungkin dia pun tak terpetah hebat sehebat Yang Berhormat. Dia perlukan panduan. Saya benarkan yang tu. Baik, teruskan Ustazah. Pertanyaan bagi jawab lisan. Baik, saya jemput Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdul sempurna. Tuan Sri Speaker, soalan nombor 1. Baik, silakan Menteri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Sri Speaker, sebelum saya menjawab, saya ingin mohon keizinan untuk mengalu-alukan tetamu daripada Universiti Malaysia Perlis yang diketuai oleh Dr. Hairul Anwar Abdul Halim dan seramai 15 orang yang ada di sini, 9 pelajar dan 6 pegawai. Selamat datang. Tan Sri Yang Bertua, pertanggungjawaban untuk keterjaminan makanan bukan suatu tanggungjawab hakiki KKDW. Tetapi di bawah KKDW mempunyai sebuah agensi yang dikenali sebagai Felkra. Kejayaan Felkra untuk mewujudkan estet padi di seberang Perak adalah merupakan satu contoh yang memperlihatkan keberhasilan sumbangan Felkra, sumbangan KKDW di dalam keterjaminan makanan. Lantas dari itu, KKDW telah mengadakan perbincangan dengan Premier Sarawak dan juga Ketua Menteri Sabah agar menggunakan modaliti yang telah memberikan keberhasilan yang cukup baik bagi mewujudkan dan mempertingkatkan tahap sara diri SSL beras negara untuk Sabah dan Sarawak.
Dari apa yang dipelajari, Felkra telah meminjam sebanyak 50 juta US dollars ketika membangunkan estet padi seberang Perak ini daripada World Bank, Bank Dunia, dan semuanya telah dibayar sekarang. Dan seluas 4,500 hektar telah dibangunkan. Penghasilannya adalah sebanyak 5 metrik tan per hektar, dan ini melibatkan kira-kira 22,500 metrik tan semusim. Pada hemat saya, Sabah dan Sarawak amat memerlukan modaliti yang sama untuk dilakukan, maka saya ingin mengesahkan bahawa 50,000 hektar yang dimasukkan itu adalah satu perancangan jangka panjang. Tetapi setakat ini seluas 4,839 hektar telah disahkan untuk dibangunkan, yang mana 2,159 hektar di Sabah, iaitu di Beluran dan Kota Belud, dan 2,680 hektar di Sarawak, terutamanya tumpuan di kawasan Batang Lupah. Sila Semudan. Terima kasih Yang Berhormat yang telah menjelaskan sedikit sebanyak tentang rancangan pihak KKLW menggunakan landasan Felkra dan RISDA untuk terlibat secara langsung dalam penanaman padi. Dan saya ingin bukan hanya bertanya, bahkan juga mencadangkan sebolehnya, kerana kita sedar dan tahu di Sabah dan di Sarawak, khususnya di Sabah, kita sudah mempunyai ladang kelapa sawit di Kota Belud. Saya ingat dalam 10,000 hektar yang ada. Di Terusan Sapi, waktu saya jadi Ketua Menteri, saya ada alienate dalam lingkungan 10,000, cuma mungkin 3,000 ekar yang sesuai. Di Papar pun ada tanah-tanah yang terbiar. Waima di Kota Belud, kita mempunyai ladang yang dahulu berjeratus juta duit kita belanjakan dalam keadaan ekonomi, dalam keadaan kewangan negara kita yang begini terbatas. Mengapa tidak saya cadangkan kalau boleh pihak kerajaan persekutuan memperbaiki sistem yang ada sedang berlaku di Kota Belud, di Papar, di Keningau, Tanam Padi Bukit dan juga di Terusan Sapi, yang mana mempunyai masalah dari segi irrigation system yang ada, saluran. Cuma saya nak sebut contohnya macam di Sabah, ada 4 jabatan mengendalikan. Bagi baja, bagi fertilizer, bagi air, JPS-nya, Persatuan Peladangnya, Bernasnya. Bayangkan, so many agency yang koordinat benda-benda macam. Tanah yang ada di Felda, saya juga bekas menteri KKLW dahulu. Saya tahu tentang tanah-tanah ini. Sebahagian besar tanah yang ada di Sarawak ni gambut. Dan gambut itu yang kadang-kadang bila kita nampak kelapa sawit di cerong sikit bukan lurus. Pasal dia you have to treat the land. Mengapa tidak saya cadangkan kalau boleh kerjasama begitu rapat komprehensif, perbaiki ladang-ladang yang ada, semua ada di Kota Belud, di Terusan Sapi, di Keningau, di Papar, dan di samping itu di Sarawak, di Bario Bekalalan, tanam bukit padi yang ada kualiti dia. Kalau itu kerjasama baik di antara persekutuan kita, satu, kita dapat tingkatkan food security, penjimatan uang yang ada, dan perlu penyelarasan. Kena contohnya Bernas bagi subsidi. Dia bagi subsidi apa? Persatuan Peladang dia bagi fertilizer. Bernas bagi padi punya. So a lot of subsidi. 4 badan. So saya satu persoalan dia, saya nak tanya kepada Yang Amat Berhormat. Di samping itu saya cadangkan sebolehnya pihak persekutuan dengan kerajaan kedua-dua negeri halusi keadaan ini supaya kita dapat buat penjimatan keuangan yang terbatas. Di samping itu dapat menjamin food security untuk tanam padi. Kerana Jepun tak ada masalah padi pun. 70 million population, kita baru 30 juta aja. Orang Jepun makan padi, makan beras banyak. Terima kasih banyak. Baik, terima kasih Menteri. Silakan. Sempurna memang cukup sempurna lah di dalam maklumat terperinci, kerana beliau pernah berada di sini, beliau pernah jadi Ketua Menteri. Ya. Apa yang dilakukan oleh Felkra melalui usaha yang dilakukan
Saya ambil contoh umpama di sebuah Perak. Yang dilakukan ialah setiap peserta diberikan 3 hektar untuk sawah padi dan 3 hektar lagi untuk kelapa sawit. Artinya di luar musim padi mereka ada pendapatan kelapa sawit. Hasil daripada projek yang begitu, setiap peserta memperolehi kira-kira purata ya RM1,800 sebulan. Maka kerjasama yang disebutkan oleh Yang Berhormat Sempurna tentang pelbagai kolaborasi dilakukan untuk agensi dan sebagainya, inilah yang sedang dilakukan. Dan saya sendiri mengkoordinasikan kerjasama ini dengan Kementerian Pertanian dan Jaminan Makanan di sini dan juga beberapa agensi yang lain ya, bersama dengan kerajaan negeri dan kementerian-kementerian di kerajaan negeri. Kita tidak lagi bekerja secara silo. Soal irrigation dengan izin ya, perairan, soal baja, soal bagaimana maintenance ya, dan kita gunakan teknologi baru. Umpamanya dari segi pembajaan kita tidak lagi menggunakan pembajaan melalui kaedah bahasa biasa, kita gunakan drone. Ya, dari segi penanaman benih-benih pun kita melalui pembajakan melalui teknologi baru. Begitu juga soal penuaian sebagaimana Yang Berhormat Sempurna tahu. Saya ingin menyatakan bahawa untuk Sarawak umpamanya, kawasan yang dikenal pasti setakat ini 5,000 hektar. Yang bersesuaian tadi masalah tanah gambut cuma 2,680 saya sebutkan tadi. Di Sabah kita telah kenal pasti antara 5,000 hingga 10,000 hektar. Yang bersesuaian setakat ini 1,600. Artinya untuk dengan izin economy of scale kita perlukan kawasan yang luas. Ya. Soal irrigation peruntukan datangnya daripada AIDA, ya, daripada Kementerian Pertanian dan Jaminan Makanan. Tan Sri Yang Mentua, zaman kita bekerja secara silo telah berlalu. Zaman kerajaan tahu semua telah juga berlalu. Zaman kerajaan benar semua telah berlalu. Oleh sebab itu pendekatan yang dilakukan sekarang ini ya, ialah kerjasama dengan pelbagai kementerian, jabatan dan agensi, apatah lagi kerjasama dengan kerajaan negeri. Walaupun ini tidak termasuk dalam MA63, tetapi kita mengambil langkah supaya keterjaminan makanan dapat kita bawa untuk Sabah dan Sarawak. Terima kasih. Maran. Terima kasih. Tan Sri Ketua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Tahniah kepada Sabah dan Sarawak kerana kurang lebih 50,000 hektar akan dibangunkan untuk tanaman padi. Yang Ketua, sebenarnya di Semenanjung tidak kurang juga berpuluh-puluh hektar tanah dan juga paya yang terbiar yang tidak dibangun. Saya menjaga tadi jawapan ini diberikan jawapan oleh Menteri Pertanian dan Kesejahteraan Hidup Kejaminan Makanan, tapi dijawab oleh Timbalan Menteri. Jadi saya nak tahu apakah tindakan kerajaan termasuk terutama Kementerian Pertanian dalam mengenal pasti dan mengesan tanah-tanah terbiar dan paya terbiar di negara kita ini, di Semenanjung ini, dan berapa peruntukan yang disalurkan. Saya nampak apa yang disebutkan oleh Sempurna tadi betul. Kita dah lama dengan kerajaan. Nampaknya kalau sekarang ini berlapis-lapis peranan dimainkan oleh berbagai agensi. Bahkan kalau Yang Berhormat turun ke bawah, banyak usahawan-usahawan kita kadang-kadang mendapat 4-5 bantuan daripada agensi. Sedangkan tak ke mana pun keuntungan yang mereka peroleh. Ini saya pengalaman saya sendiri, Yang Berhormat Datuk Seri. Jadi berapakah apakah usaha yang diambil oleh kerajaan? Terima kasih banyak. Terima kasih, Datuk Seri. Yang Berhormat Maran benar bahawa banyak kawasan-kawasan paya, kawasan-kawasan tanah yang terbiar. Ya, saya menjawab soalan ini kerana FEKRA diberikan pertanggungjawaban untuk melaksanakan estet padi di Sabah dan Sarawak sebagaimana yang dilakukan di seberang Perak. Di Maran saya tidak pasti ada kawasan yang ada berpotensi atau tidak untuk sawah padi ini. Ya.
Kalau itu kita boleh berunding sebentar lagi, tapi dengan syarat mesti luas lah. Kalau tidak luas, tidak ada economy of scale. Apa yang dilakukan sekarang oleh Felkra, ya, ialah melihat beberapa potensi keterjaminan makanan yang lain selain pada padi. Umpamanya, apabila ketidakcukupan ayam umpamanya, atau telur ataupun daging umpamanya, ya, terdapat kategori tanah-tanah di bawah Felkra dengan izin underutilized ataupun unutilized land. Ini kita majukan, ya. Artinya kita akan menjadi agensi yang komplement terhadap ketidakcukupan makanan, dan ini akan memberikan keberhasilan bukan hanya kepada peneroka tetapi kepada negara keseluruhannya, kerana kita akan membantu pengurangan import bahan-bahan makanan daripada luar negara yang kosnya dengan izin production costnya semakin meningkat, dan ini akan memberikan exchange rate yang agak tidak memihak kepada kita. Dan untuk Maran dan ahli-ahli parlimen yang lain, saya fikir game changers yang dilakukan sekarang ini ialah kita bekerjasama interministerial dan interagencies agar kita tidak lagi bekerja secara silo dengan berhajat untuk komplement antara satu sama lain bagi memberikan keterjaminan makanan ini dipenuhi oleh negara kita. Terima kasih. Saya jemput Datuk Dr. Alias bin Razak Kuala Nerus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Di Ketua. Buruh Helang Buruh Tempur, soalan saya nombor 2. Silakan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Nerus, Tuan Yang Ketua. Untuk makluman ahli yang berhormat, Malaysia telah banyak menerima manfaat daripada peruntukan yang diterima daripada Global Environment Facility ataupun GEF. Sejak Malaysia menyertai GEF pada tahun 1994, sebanyak 21 projek di peringkat nasional telah dilaksanakan dengan jumlah pembiayaan sebanyak 76.951 juta dolar Amerika Syarikat. Selain itu, Malaysia sebagai negara parti kepada Perjanjian Paris 2015 turut layak untuk menerima pembiayaan di bawah Green Climate Fund GCF bagi melaksanakan tindakan mitigasi dan adaptasi perubahan iklim. Sehingga kini, Kementerian telah melaksanakan 4 projek GCF di peringkat nasional dengan jumlah pembiayaan sebanyak 1.398 juta dolar Amerika dan turut terlibat dalam satu projek serantau dengan pembiayaan berjumlah 300 juta dolar Amerika. Wakil-wakil daripada semua negeri termasuk dari Pantai Timur telah menghadiri sesi libat urus bagi mendapatkan input daripada pelbagai pemegang taruh bagi mengenal pasti program ataupun projek yang berpotensi untuk dilaksanakan melalui pembiayaan GEF ataupun GCF. Negeri-negeri Pantai Timur juga akan turut dilibatkan dalam program pembangunan kapasiti dan perkongsian pengetahuan semasa pelaksanaan projek-projek lain berdasarkan kesesuaian. Terima kasih. Silakan, Ustaz. Terima kasih Mohd Menteri atas jawapan yang telah diberikan. Cuma di sini suka saya nak tanya, utamanya Kerajaan Terengganu telah banyak berkorban untuk menjaga hutan, bagi mengelakkan hakisan tanah, menjaga biodiversiti, juga menjaga sumber air dengan mengawal pembalakan dan pembukaan hutan untuk pertanian. Terengganu merupakan antara negeri yang masih mengekalkan kawasan berhutan yang tinggi, iaitu sekitar 52.2%, antara yang tertinggi dalam negara. Manakala baru-baru ini sebahagian dari hutan di Taman Negeri Kenyir, di Kenyir telah diisytiharkan sebagai Taman Negeri. Kita telah menambah kawasan tadahan air tersebut ke 30,000 hektar Taman Negeri yang baru kita isytiharkan. Oleh itu, ingin saya tahu dari sudut konservasi hutan dan habitat hutan, adakah Terengganu layak menerima apa-apa lagi bantuan daripada Kerajaan Persekutuan selain daripada yang disebutkan di bawah GCF tadi? Semoga harap perkara ini dipertimbangkan, kerana ialah negeri Terengganu sumbernya tak banyak
Jadi kalau dari kita nak menjaga hutan ni ada bantuan yang tertentu yang spesifik daripada Kerajaan Persekutuan memastikan kita terus dapat menjaga kelestarian hutan kita. Terima kasih. Terima kasih, Tuan. Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Nerus. Sebenarnya kita tengok komitmen daripada Kerajaan Persekutuan dalam perkara ini memang jelas. Di bawah Belanjawan pertama yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada tahun ini untuk Belanjawan 2023, ecological fiscal transfer, yang mana wang yang disediakan oleh Kerajaan Persekutuan kepada kerajaan-kerajaan negeri berdasarkan keluasan hutan, berdasarkan inisiatif-inisiatif pemeliharaan biodiversiti dan sebagainya yang diambil oleh negeri-negeri telah ditingkatkan daripada 70 juta ringgit setahun kepada 150 juta ringgit setahun. Jadi ini dapat kepada semua negeri mengikut inisiatif-inisiatif yang mereka ambil, dan antara negeri yang banyak terima Sarawak, Sabah, Kelantan, Terengganu dan Pahang dan Perak. Negeri-negeri ada banyak keluasan hutan. Seterusnya untuk tahun ini atau untuk Belanjawan 2024 yang baru dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, EFT ini telah dinaikkan lagi menjadi 200 juta ringgit. Jadi kalau daripada sebelum ini tahun 2022 70 juta, hampir 3 kali ganda kenaikan untuk Belanjawan 2024. Satu kenaikan yang sangat besar, dan ini akan membantu kerajaan-kerajaan negeri untuk memelihara kawasan hutan mereka, termasuk tadahan air dan sebagainya. Begitu juga inisiatif baru yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di dalam Belanjawan 2024 ialah sukup biodiversiti berjumlah 1 bilion ringgit. Dan sebagaimana kita tahu, soal hutan, soal tanah ini di bawah bidang kuasa kerajaan negeri, dan kerajaan-kerajaan negeri lah yang akan banyak memperoleh manfaat daripada inisiatif-inisiatif seperti ini. Terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih kepada Tan Sri Yang Di-Pertua. Kita sedar bahawa kerajaan meletakkan satu sasaran yang tinggi untuk mencapai kadar karbon sifar, namun kerjasama ataupun sokongan daripada masyarakat antarabangsa masih terhad. Persoalan saya adalah, apakah tindakan kerajaan agar dapat menerima lebih banyak dana antarabangsa dan mempelbagaikan sumber kewangan untuk melaksanakan projek-projek perubahan iklim dan alam sekitar? Terima kasih Yang Berhormat Petaling Jaya. Sememangnya kalau nak berharapkan sumber daripada kerajaan semata-mata, kita ada kekangan di peringkat Kerajaan Persekutuan. Jadi di peringkat kerajaan kita cuba memperbagaikan sumber kewangan, dan ini termasuklah projek-projek di peringkat pertimbangan oleh dana-dana antarabangsa seperti Plan Adaptasi Kebangsaan, National Adaptation Plan, banyak dibangkitkan oleh Yang Berhormat sekalian. Kita kurang bercakap tentang adaptasi. Sebenarnya NAP, National Adaptation Plan ini sedang dibangunkan dengan peruntukan $3 juta Amerika di bawah Green Climate Fund. Seterusnya ada 3 projek negara berkaitan inisiatif rendah karbon di peringkat subnasional, iaitu hidrogen hijau dan pemeliharaan ekosistem biodiversiti di infrastruktur pelabuhan berjumlah $16.314 juta Amerika yang telah disenarai pendek di bawah GEF, dan projek serantau oleh Malaysia dan Filipina bagi meningkatkan pengeluaran makanan padi $13.799 juta Amerika di bawah pembiayaan Adaptation Fund. Dan kementerian kini juga sedang menyediakan dokumen country program dengan izin yang mengandungi senarai projek mitigasi dan adaptasi yang berpotensi untuk menerima pembiayaan daripada dana-dana ini. Selain mendapatkan pembiayaan menerusi dana-dana antarabangsa, bantuan teknikal dan pembangunan kapasiti turut kita terima melalui kerjasama bilateral di peringkat serantau di bawah kumpulan kerja ASEAN. Dan akhir sekali, kementerian juga bekerjasama dengan sektor kewangan untuk mengenal pasti keperluan pembiayaan mampan dan pembiayaan berkaitan iklim yang boleh ditawarkan oleh institusi kewangan. Jawatankuasa bersama mengenai perubahan iklim yang dipengerusikan oleh Bank Negara dan Suruhanjaya Security juga sedang mengkaji program-program perintis yang bersesuaian seperti pembiayaan gabungan ataupun blended finance dengan izin untuk menyokong pembangunan projek-projek mesra iklim. Terima kasih. Baik, seterusnya saya jemput Datuk Shah Helmi bin Yahya Putatan. Tan Sri Yang Di-Pertua, soalan saya nombor 3. Silakan Menteri. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri yang bertanya.
Untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian ini sentiasa komited dalam melaksanakan program penyelenggaraan jalan persekutuan di Sabah bersama agensi pelaksana iaitu JKR Sabah bagi memastikan jalan-jalan persekutuan di Sabah selamat dan selesa. Pelaksanaan program penyelenggaraan tahunan adalah tertaluk kepada kelulusan peruntukan oleh Kementerian Keuangan Malaysia dan senarai keutamaan yang disusun oleh JKR Negeri Sabah. Kementerian ini sentiasa akan memastikan aset jalan raya persekutuan berada dalam tahap yang berkualiti untuk kegunaan bersama bagi menjamin keselamatan orang awam. Juga untuk makluman ahli yang berhormat, kos penyelenggaraan jalan yang telah diperuntukkan untuk jalan persekutuan pada tahun 2022 adalah 114.19 juta. Walau bagaimanapun, jumlah peruntukan ini tidak dapat menampung kos pembaikan kerosakan jalan persekutuan di seluruh negeri Sabah seperti yang telah disenaraikan di dalam senarai kerosakan jalan yang tertunggak ataupun dikatakan backlog. Namun, bagi tahun 2023, 157.8 juta ringgit telah diperuntukkan untuk negeri Sabah bagi kerja membaik pulih pembukaan jalan dan perabot jalan di bawah skop kerja berkala pavement dan berkala bukan pavement. Sebahagian jalan-jalan persekutuan di Sabah yang dahulu mengalami kerosakan kritikal telah dapat dibaik pulih pada tahun ini kerana telah mendapat peruntukan yang lebih banyak berbanding tahun 2022. Juga untuk makluman, sebagai langkah pencegahan, jalan persekutuan sepanjang 1,289.14 km yang disenggara oleh konsesi penyelenggaraan jalan persekutuan Sabah iaitu lintasan Resources Sdn Bhd telah melaksanakan penyelenggaraan rutin secara bulanan dengan anggaran kos 4 juta ringgit sebulan oleh pihak konsesi yang dilantik untuk memastikan keadaan jalan tersebut selamat dan selesa. Kementerian ini turut berpandangan bahawa terdapat jalan raya yang perlu dibina semula, memandangkan jalan-jalan ini sudah dibina lebih daripada 20 tahun. Ini bermakna jangka hayat jalan tersebut juga telah melebihi tempoh sepatutnya dari segi reka bentuk. Dalam usaha ke arah keselesaan jalan raya di Sabah, Kementerian ini sudah ataupun sedang berusaha menaik taraf jalan-jalan utama di Sabah melalui projek Lebuh Raya Pen Borneo sepanjang 210.294 km yang sedang dalam pembinaan. Dan untuk makluman tambahan ahli yang berhormat, selain struktur jalan persekutuan yang sudah uzur, isu kurang kawalan terhadap pengangkutan melebihi had muatan juga antara faktor yang menyumbangkan kepada kerosakan jalan raya yang mempercepatkan lagi kemerosotan jangka hayat jalan. Dan Kementerian ini juga senantiasa berusaha untuk melaksanakan penyelenggaraan jalan persekutuan pada tahap yang terbaik bagi memastikan keselamatan pengguna jalan raya khususnya di jalan persekutuan negeri Sabah. Juga untuk makluman ahli yang berhormat, bagi penyelenggaraan lampu jalan sebanyak 3.7 juta ringgit daripada peruntukan khas di bawah kod P10 iaitu baik pulih lampu jalan dan pemasangan lampu jalan di jalan gelap telah dimanfaatkan untuk membaik pulih lampu jalan sedia ada yang rosak di jalan persekutuan seluruh negeri Sabah. Dan selain itu, sebanyak RM700,000 daripada kelulusan peruntukan fasa 2 di bawah kod B27 juga telah dimanfaatkan untuk membaik pulih lampu isyarat dan lampu jalan di jalan persekutuan Sabah. Dan agihan peruntukan di daerah-daerah di Sabah adalah ditentukan oleh JKR Sabah bergantung kepada senarai keutamaan yang disusun. Dan selain daripada penyelenggaraan lampu jalan, Kementerian ini juga harus menanggung bil elektrik sekurangnya 1.1 juta ringgit, di mana kos ini merupakan komitmen keuangan yang perlu ditanggung oleh Kerajaan Persekutuan. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Bertatan, silakan. Ya, terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang agak menyeluruh. Soalan tambahan saya adalah anggaran kasar keperluan penyelenggaraan jalan persekutuan di Sabah pada tahun 2024 adalah dianggarkan
berjumlah sebanyak 313 juta ringgit yang meliputi cadangan penyelenggaraan kerja berkala pavement dan juga bukan pavement yang meliputi lebih kurang 150 km panjang jalan. Bolehkah Yang Berhormat Menteri menerangkan tentang faktor-faktor yang akan mempengaruhi nilai kelulusan peruntukan yang dipohon pada tahun 2024 kelak? Sila Menteri. Baik, soalannya ringkas. Itu yang betul. Jawapannya pun ringkas. KKR, Kementerian Kerja Raya senantiasa berusaha memastikan jalan-jalan persekutuan di Sabah dalam keadaan selamat dan selesa seperti mana telah saya tekankan tadi. Walau bagaimanapun yang ditanya ni nilai kelulusan peruntukan adalah bergantung kepada kelulusan Belanjawan dan agihan yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan Malaysia. Sekian, Yang Berhormat. Terima kasih. Baik, saya jemput Al-Ustaz. Terima kasih Tan Sri Ini Ketua Yang Berhormat Menteri. Mengenai penyelenggaraan jalan raya, saya dapati ada banyak agensi yang terlibat dalam satu-satu penyelenggaraan jalan raya. JKR, PBT, ada di kawasan Taman Perumahan tu Pemaju dan kalau di Kedah tu MADA. Jadi dia apabila berlaku satu-satu aduan ataupun isu masalah, tindakan tu lambat nak diambil sebab masing-masing menuding jari satu sama lain. Jadi adakah kementerian bercadang untuk menjelaskan supaya ada satu agensi saja yang urus semua jalan ni? Dan yang kedua, Tan Sri Speaker, lampu jalan tadi, ada kes di mana lampu jalan tu tak boleh menyala lama sebab pemaju tak handover kepada pihak JKR ataupun tak handover kepada pihak PBT. Jalan tu orang dah guna dah 10 tahun, 15 tahun tapi masih tak handover dan masih bergelap. Tiang ada tapi lampu tak menyala. Apa pandangan kementerian tentang isu ini? Terima kasih. Terima kasih Tuan Ketua. Walaupun soalan asalnya Sabah, tapi saya jawab jugalah. Ini dari Al-Ustaz ya, di Kedah. Soalan yang pertama tadi, dia ada dua soalan tempat ni. Yang itu apa kaedah? Sudah semestinya kita ada. Pada 24 bulan Ogos lalu, Kementerian Kerja Raya Malaysia telah melancarkan satu kempen yang ini saya pakai. Kempen My Jalan, jalan kita lah. Iaitu supaya kita ada satu kaedah di mana aduan boleh disalurkan. Ini untuk menambahkan saluran-saluran yang dah sedia ada. Ini tambahan ya. Semasa saya mengetuai kementerian inilah, kita buat lagi satu untuk memudahkan aduan-aduan dibuat dan diajukan kepada kementerian. Dan yang ini kita buat sampai no wrong door policy. Mengapa? Kerana kita ada beberapa tahap jalan ni, jalan persekutuan, jalan negeri, jalan PBT ya. Jadi memang kalau aduan ni dibuat, pengguna ni dia tak tahu mana lah, ya, asal ada rosak kan. Jadi kita buat, kita bangunkan apps ini, dari aduan kita boleh terima, lepas tu kita tengok mana yang di bawah kementerian ataupun jalan persekutuan, kita ambil tindakan. Kita dah jaminkan juga kalau ada aduan, kita buat satu yang kita dah katakan, kita akan buat penampalan kalau pothole lubang jalan dalam masa 24 jam. Ini memang kita bergantung kepada syarikat konsesi juga untuk mereka berjalankan tugas mereka. Ini arahan daripada kementerian. Bagi jalan-jalan di bawah kerajaan negeri dan PBT yang lain, kita dah mohon mereka juga come on board bersama KKR supaya kita boleh menangani masalah ini. Tapi itu bergantung sangat kepada mereka juga di peringkat kerajaan negeri, di peringkat PBT. Tapi saya sudah merayu kepada mereka lah. Saya merayu, I appeal to them supaya bersama. Ini demi pengguna. Yang kedua, jawapan yang kedua tadi berkenaan dengan isu kerosakan lampu, jalan lampu. Jadi memang seperti mana semua sedia maklum, selama ini kerosakan itu banyak dan keuangan kita sangat terhad. Sebab itu baru-baru ini apabila di bentang bajet, saya banggalah kerana yang kita mohon untuk kegunaan repair ataupun bagi jalan lampu ataupun pemasangan jalan lampu jalan di tempat-tempat yang sepatutnya ada lampu yang gelap, telah kita dapat peruntukan bertambahlah daripada Kementerian Kewangan. Jadi Yang Berhormat, seperti mana dalam berbulan berapa sudah saya bukan kepada ahli Yang Berhormat lah, tulis surat kepada kementerian, telah kita juga siapa yang telah memohon, kita tak mengecewakan mereka. Jadi untuk tahun depan dengan keadaan
dengan peruntukan yang pertama ini, bolehlah kita bantu. Mungkin tak boleh sempurna semuanya, tapi sekurang-kurangnya ada juga. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Datuk Muslimin bin Yahya, Sungai Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Yang Bertua, Sici Loro Telu Papat, soalan saya nombor 4. Silakan, Menteri. Tuan Yang Dipertua, lebih dahulu saya ingin menjelaskan bahawa berdasarkan laporan Ketua Audit Negara pada tahun 2020, hanya 42% pelajar dan program TVET di negara kita dikendalikan dan berada di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi. Dari sudut bilangan program diploma bagi bidang TVET di bawah KPT, terdapat sebanyak 299 program mewakili 37% daripada keseluruhan program diploma TVET yang ditawarkan oleh 12 kementerian atau agensi di seluruh negara. Oleh yang demikian, sebagai penjelasan, segala maklumat mengenai kebolehpasaran graduan yang saya nyatakan di sini adalah terhad kepada pengajian TVET di bawah institusi-institusi di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi. Secara keseluruhannya, bagi tempoh 2018 sehingga 2023, jumlah graduan bidang TVET yang dilahirkan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi adalah seramai 256,901 orang. Pecahan graduan ini adalah seperti berikut. Pertama, graduan Universiti Awam atau MTUN adalah seramai 71,825 orang. Manakala graduan Politeknik dan College Community adalah seramai 185,076 orang. Jumlah ini merangkumi 139,579 orang graduan Politeknik dan 45,497 orang graduan College Community. Sebelum menjawab mengenai peratusan kebolehpasaran graduan, saya ingin terlebih dahulu menjelaskan apakah yang dimaksudkan dengan kebolehpasaran graduan. Secara umumnya, ia merujuk kepada 4 kelompok graduan, iaitu pertama, mereka yang telah bekerja, termasuklah mereka yang memilih sebagai usahawan. Kedua, mereka yang sedang melanjutkan pengajian. Ketiga, mereka yang sedang mengikuti kursus atau latihan peningkatan kemahiran atau sijil profesional. Dan keempat, mereka yang sedang menunggu penempatan pekerjaan semasa kajian pengesanan graduan dijalankan. Dengan menggunakan definisi tersebut, kajian pengesanan graduan yang dilakukan oleh KPT yang merekodkan kadar respon melebihi 90% menunjukkan purata kebolehpasaran graduan TVET dari Universiti Awam MTUN pada tahun 2018 hingga 2022 adalah sebanyak 91.8%. Daripada jumlah ini, 69.4% graduan telah bekerja, dan dari jumlah responden yang telah bekerja ini, sebanyak 60.9% bekerja dalam bidang yang berkaitan dengan pengajian di Universiti Awam ataupun MTUN. Manakala baki 14.9% adalah graduan yang sedang melanjutkan pengajian, 3.1% lagi